PAS tegaskan kerajaan tidak boleh ambil pendekatan salahkan pihak lain untuk lepaskan diri. BN Perak dijangka bertemu Ahmad Zahid sebelum muktamad calon bagi PRK Dun Air Kuning. Amanah Johor gesa perdebatan libatkan tokoh agama dihentikan bagi elak ketegangan antara penganut. Pyong King Sing sifatkan dakwaan warga China dapat penduduk tetap adalah tidak bertanggungjawab. Syafi'i Abdal sahkan warisan akan bertanding PRN Sabah secara solo. Dan pemimpin UMNO sifatkan tindakan segelintir pihak serang Ismail Sabri hanya akan lemahkan parti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Setia Usaha Agong PAS Takyudin Hassan menegaskan kerajaan tidak boleh mengambil pendekatan menyalahkan pihak lain semata-mata atau sekadar untuk membuat penafian untuk melepaskan diri daripada tanggungjawab dalam isu keharmonian masyarakat katanya dalam satu kenyataan tanpa tindakan tegas telus serta adil persepsi buruk terhadap kerajaan akan terus memburuk dan memberi ruang kepada pihak berkepentingan untuk mencetuskan keadaan lebih tegang suasana tidak harmoni yang terbentuk akan menjadi tanah subur kepada pihak tertentu untuk menabur angin yang berpotensi menjadi badai lebih ganas PAS turut menyambut baik penegasan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai kepentingan menjaga hubungan baik antara kaum dan mengelakkan eksploitasi isu agama serta perkauman untuk kepentingan pribadi. Menurut Takyudin, PAS konsisten dengan pendirian bahawa Islam sebagai agama persekutuan perlu dimartabatkan selari dengan dasar parti yang menekankan sikap saling menghormati dalam masyarakat berbilang kaum. Beliau turut menggesa kerajaan memastikan semua anggotanya mematuhi prinsip menghormati sensitiviti kaum dan agama bagi mengelakkan timbulnya ketidakpuasan hati dalam kalangan masyarakat. Satu pertemuan antara barisan nasional BN Perak dengan pengerusinya Ahmad Zahid Hamidi dijangka diadakan pada Rabu ini bagi mengemukakan dapatan di lapangan sebelum memuktamadkan calon bagi PRK Dun Air Kuning. Pengerusi BN Perak, Sa'arani Muhammad berkata, pihaknya sudah membuat tinjauan pendapat di peringkat akar umbi terhadap enam calon yang dipertimbangkan mewakili BN dalam PRK tersebut. Menurutnya, tinjauan tersebut dibuat bagi mencari calon terbaik untuk memastikan kemenangan di kerusi DUN tersebut kekal. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri Perak di Laman Seri Rizwan pada Sabtu. Sementara itu, Sarani optimis BN akan terus mengekalkan kemenangan di kerusi Dun Air Kuning tersebut berdasarkan rekod perkhidmatan yang dilaksanakan oleh wakil rakyat sebelumnya. Menurutnya, keputusan DPRK berkenaan juga tidak akan memberi kesan terhadap kedudukan kerajaan sedia ada. Pengerusi Amanah Johor Aminul Huda Hassan berkata, perdebatan yang melibatkan tokoh agama dihentikan bagi mengelakkan ketegangan antara penganut pelbagai kepercayaan di negara ini. Katanya dalam satu kenyataan, isu pertikaian antara agama yang berlarutan sejak kebelakangan ini dilihat semakin membimbangkan. Amanah melihat ada pihak tertentu yang bertindak sebagai batu api dalam isu berkenaan demi kepentingan pribadi mereka. Katanya, sikap ini hanya mengeruhkan keadaan dan bukannya membawa kepada penyelesaian. Malah jika dibiarkan berlarutan ia boleh menjejaskan kestabilan sosial negara. Sementara itu, Aminul Huda berkata, debat antara tokoh agama juga tidak sepatutnya diteruskan kerana ia lebih menonjolkan perbezaan berbanding mencari titik persamaan untuk perpaduan. Tegasnya, pihak yang sengaja meruncingkan isu itu wajar dikenakan tindakan tegas dalam usaha memastikan keharmonian negara terus terpelihara kenyataan seorang bekas menteri bahawa program Malaysia Rumah Keduaku MM2H menjadikan lebih 20,000 warga Cina penduduk tetap disifatkan sebagai satu tuduhan yang tidak bertanggungjawab. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Tiong Kin Sing berkata, dakwaan Rais Yatim di Facebook itu boleh mencetuskan kekeliruan dan ketegangan kaum dalam masyarakat majmuk di Malaysia beliau berkata, rais sepatutnya menyemak kesahihan maklumat terlebih dahulu. Pada Khamis lalu, rais yang juga bekas menteri penerangan, komunikasi dan kebudayaan secara menyindir mengucapkan tahniah kepada 22,000 rakyat Cina yang menjadi penduduk tetap di bawah program MM2H. MM2H ialah program untuk warga asing berpendapatan tinggi yang membolehkan mereka memperoleh visa jangka masa panjang sehingga 15 tahun dengan syarat membuat pelaburan keuangan dan hartanah. Komen rais itu berkait laporan berita yang memetik Tiong sebagai berkata bahawa daripada 22282 permohonan MM2H yang diluluskan sejak 2015, pemohon dari China adalah paling ramai. Presiden Warisan Syafi'i Abdal memaklumkan parti itu akan bertanding PRN Sabah tidak lama lagi secara solo. Menerusi laporan The Star, bekas Ketua Menteri Sabah itu menolak spekulasi kemungkinan membentuk pakatan pilihan raya dengan parti lain sambil menegaskan bahawa warisan adalah parti berbilang kaum yang mewakili semua rakyat Sabah. Menurut Syafi'i, parti berbilang kaum seperti Berjaya dan Parti Bersatu Sabah PBS pernah memenangi pilihan raya Sabah dan membentuk kerajaan negeri sebelum ini. Pengumuman itu dibuat selepas Barisan Nasional BN Sabah memutuskan untuk mengekalkan kerjasama dengan Pakatan Harapan PH dalam PRN akan datang. Kerajaan Sabah mempunyai tempoh sehingga Oktober ini sebelum don perlu dibubarkan bagi memberi laluan kepada pilihan raya baharu. Seorang pemimpin AMNO yang menyokong Ismail Sabri Yaakob menyifatkan tindakan segelintir pihak dalam AMNO yang didakwa menyerang bekas Perdana Menteri itu sebagai hanya akan merosakkan parti. Memetik laporan Malaysia Kini, enggan namanya didedahkan, dia berkata semua pihak dalam AMNO sepatutnya memberi ruang kepada SPRM untuk menjalankan siasatan ke atas Ismail Sabri bukannya cuba menjarakkan diri daripada bekas naik Presiden UMNO itu. Katanya, lebih baik untuk mengambil ketetapan yang telah dinyatakan Perdana Menteri iaitu menyerahkan kepada pihak berkuasa. Tambahnya, jika dilihat di media sosial, banyak dimainkan perkara yang tidak sepatutnya dimainkan dan untuk jangka masa panjang, ia akan melemahkan parti. SPRM telah menyoal siasat Ismail pada 18 Februari sebagai sebahagian daripada siasatan terhadap perbelanjaan untuk kempen promosi keluarga Malaysia ketika pentadbiran Perdana Menteri ke-9 itu. Sekian untuk edisi pagi ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nasdaq Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.